When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, tahniah diucapkan kepada Encik Nur Anwar bin Abdullah Sani yang akan berkencin. Selamat bersara dan selamat berehat daripada kami panitia PJK SMK Lahad. Selamat bersara. Stronger, just like a waving flag.